Jadi itu pikir manusia. Pikir manusia ini ada kaitan dengan pilih manusia itu. Dan pilih manusia itu sangat-sangat akhirnya ada hubung kait dengan kebahagiaan manusia itu. Tidak ada yang lain. Seruan azan yang kita dengar, masjid yang kita nampak, adakah masjid ini tempat membina sesuatu yang sampai kita kepada syaqawah atau sa'adah? Pasti sa'adah. Bila kata sa'adah, tak dapat tidak amal yang kita buat, dipikir, rasa, kata, buat. Manusia itu berpikir. Bila pikir, dia akan merasai apa yang dia pikir. Bila dia merasai apa yang dia pikir, maka dia akan berkata-kata dan berbuat selari dengan apa yang dia rasa, selari dengan apa yang dia pikir. Kalau bahasa kitabnya ilmu hal amal, pikir, rasa, kata, buat. Maka sudut pikir ini sudut yang penting dan terpenting. Sehingga dia hantarkan Rasul membawa risalah tentang bahagian tafakkur manusia, fikir manusia. Maka pertama dan utama menjadi dasar tapak sebelum dia berfikir yang membina pikir itu, yaitulah ilmu yang pertama dan utama yang setiap manusia mesti memahami dia. Kalau tidak memahami ilmu itu, maka pikirnya akan jadi terumbang-ambing. Sebab itulah pertama dan utama diseru manusia kepada tauhid. Sebab bila kita sebut tauhid, maknanya Allah, malaikat, kitab, Rasul. Allah antar malaikat, malaikat bawa kitab, kitab bagi pada Rasul. Rasul menerangkan tentang kitab yang ada kaitan kitab itu dengan hari. Walaupun hari yang diterang itu yaumil akhir. Setelah Rasul yaumil akhir. Setelah yaumil akhir itu qada wal qadar khairihi wa syarrihi hul wal mur. Akhir rukun iman yang enam itu. Tapi bila sampai Allah, malaikat, kitab, bila kita sebut Rasul Muhammad Rasulullah, faham makna, hadir makna. Sebut saja Muhammad Rasulullah, faham makna, hadir makna. Oh, Muhammad itu pesuruh Allah. Maknanya Muhammad itu membawa risalah Allah. Mana Allah ada di situ, malaikat ada di situ, kitab ada di situ. Maka apakah Muhammad Rasulullah itu menerangkan tentang risalah itu, tentang yaum, tentang hari yang akhir. Tapi hari yang akhir tidak akan ada kalau tidak ada hari yang awal. Hari yang awal ini yaumul dunia. Apa saja yang kita buat di sini, semuanya ada hubung kait dengan yaumil akhir. Walal akhiratu khairun minal ula. Ini yaumul ula. Jadi yaumil akhir itu ada hubung kait dengan yaumul ula ini. Maka walaupun targetnya risalah itu menerangkan tentang akhir, tapi akhir itu ada kaitan dengan yaumil ula ini. Bagaimana tindak tanduk kita, bagaimana pikiran kita, bagaimana perasaan kita, bagaimana kata buat kita. Maka risalah menerangkan tentang pikir manusia, rasa manusia, kata buat manusia, supaya manusia itu dapat mengurus, menadbir, menghala tuju diri manusia itu pada tempat sasaran yang dikenakinya. Maka kalau begitu, boleh kita ringkaskan ilmu yang kita baca, yang kita paham, yang kita ingat pada semua guru-guru. Ilmu mengurus diri.
Ilmu yang mana dengan ilmu itu mampu setiap individu menadbir pikirannya dengan tauhid, menadbir perasaannya dengan tasawuf, menadbir anggota tubuhnya dengan fikih. Jadi 3 ilmu yang dihimpunkan kepada Fatihatul Kitab, seluruh Al-Quran itu 114, seluruh kalamullah, kalam Rasul, kalam ulama, Quran, hadis, ijma' ulama, qiyas. Kalau kita corongkan dia masuk pada 3 kotak: bahagian pegangan kepercayaan, bahagian pusatan tumpuan tasawuf, bahagian perkataan perbuatan mereka. Maka pegangan kepercayaan niat kehendak, pusatan tumpuan dan perkataan perbuatan itu berhubung rapat dengan kemajuan kecemerlangan manusia, berhubung rapat dengan maju jaya cemerlang manusia. Maju jaya cemerlang manusia berhubung rapat dengan pikir rasa kata buatnya. Kalau pikirnya tepat, rasanya tepat, kata buatnya juga mengukuh rasanya mengukuh lagi pegangan kepercayaannya. Maknanya kita mengajar akal mengetahui apa yang sepatut dia ketahui, dan kita mengajar tubuh merasai apa yang akan tahu. Maka di situ berlakulah gabungan di antara luar dan dalam. Ilmu hal amal bergabung. Jikalau tidak berpisah, bila berpisah dan kita tidak tahu bagaimana kita nak bawa balik perpisahan itu kepada bersatu teguh kuat kokoh, bersatunya pikir rasa kata buat itu. Sekarang ni kita perhati kebanyakan diri insan bercerai roboh, ya, lemah lumpuh, bercerai roboh, lemah lumpuh, pikir rasa kata buatnya tidak bersatu. Kekuatan kita ini dalam kesatuan. Sebab itu pertama dan utama itu tauhid, itu ilmu yang menerangkan tentang satu kesatuan itu. Ini bahagian pikiran, ini bahagian pegangan kepercayaan. Bila bahagian pegangan kepercayaan ini jelas pada rukun iman yang menerangkan Allah, malaikat, kitab, Rasul menerangkan tentang hari akhir, ada hubung kait dengan hari sekarang. Hari sekarang ini apa yang kita dapati hari sekarang ini? 2, khair dan syar, hul dan mur. Qada qadar lah itu, qada penentuan, qadar sukatan. Penentuan sukatan tentang khair banyak mana, penentuan sukatan syar banyak mana. Sebelum engkau alami rasai, sebelum engkau masuk medan itu zon kedua. Zon pertama ini zon penerimaan, sebelum engkau keluar untuk berinteraksi. Ini medan hablum minallah, sebelum hablum minannas, pemutusan yang putus. Qada wal qadar, penentuan dan sukatan. Bila kita kata khairihi wa syarrihi, khair itu banyak mana yang diputuskan oleh Allah Jalla Jalaluhu. Khair itu mutlak, syar nisbi. Khair itu 99%, syar 1% saja. Itu kadar dia, sukatan dia. Hamd, kepujian 99%. Laum, kekejian 1%. Hul, manis 99%. Itu qada qadar. Mur 1%. Dan diadakan pahit, keji dan buruk itu bukan
semata-mata untuk pahit, keji dan buruk. Diadakan buruk, keji dan pahit itu supaya baik bertambah baik. Sebab kalau tidak ada buruk, kita tidak tahu baik. Kalau tidak ada pahit, boleh tahu kemanisnya. Tahu dah kemanisnya. Yang boleh tahu mani sebab ada pahit. Mau tahu mana? Nak tahu mani, nak tahu pahit dulu. Kenapa itu? Apa tak nampak? Jadi bila kita bahaskan pegangan kepercayaan ini sudut penentuan dan sukatan, mesti terang, jelas, nyata. Yang kita terima, percaya serah, yang tidak ada toleransi mutlak. Kalaulah penentuan putus khair itu banyak, ham itu banyak, hul manis itu banyak. Katalah kita duduk di sini, satu orang bercakap, baik nanti kita nak keluar di sana, zon kedua, zon luar sana, jaga ya, kita akan dapat dua perkara: susah, senang, sakit, sihat, suka, duka, puji, keji, sokong, makan, dapat, tak dapat, manis, pahit. Kau akan tempuh, kau akan tempuh hal itu di sana. Tapi ingat, pahit bagaimana sekalipun juz'i, nisbi, just 1%. Don't give more. Manis walaupun sedikit bagaimanapun 99% kulli, mutlak. Ingat itu. Bukan sekadar ingat, karena kita sudah terima tasdiqun bil qalbi, dengan tidak ada syak dan waham, dengan tidak ada jahil murakkab jahil basit, tidak ada taklid. Oh, kuat itu. Kalau sesuatu yang kita terima pada tahap itu, yakni tahap al-jazmu mutabiqu lil dalil, belum kita terima kemanisan itu, dah manis dah rasa manis dah. Macam kita kata kerajaan, kata, oh belakang rumahmu kami dapat, saya tak nak ada mah tak dapat lagi, senyum dah, tidur tak lena dah. Yang pun dapat mah belum, tapi gembira tu jalan yang macam apa itu? Sebab itu dia percaya khabaran kerajaan itu, dia terima khabaran kerajaan itu dengan sepenuh hatinya, menyebabkan walaupun belum dapat lagi emas itu, tapi dia sudah bermimpi. Apa nak buat? Walaupun dia buruk, senyum manja, mimpi dah. Jatuh pun tak apa, tak sakit. Dulu jatuh sikit pun sakit tu, sebab tak ada iman. Nampak peranan iman itu? Nampak iman kalau kita percaya penentuan dan sukatan itu sebelum kita masuk medan, sebelum masuk perjuangan. Penerimaan kita, iman, rukun iman yang 6 ini. Sebab kalau kita terima tahap itu, terima saja kita tahap putus, dia sendiri akan jadi pusat dan tumpuan. Jadi tasawuf selalu, Masya Allah. Tasawuf ini, ilmu tasawuf, ilmu ihsan ini, dasarnya satu, rukunnya satu, pusat dan tumpuan. Ilmu tasawuf, dia mengajar kita memusatkan tumpuan pada yang satu. Itu dasarnya. Maka jadinya ilmu tasawuf itu daripada i'tiqad yang sahih, rukun iman yang benar tadi, yang kita terima percaya serah tanpa fikir panjang. Allah
Malaika kitab, Rasul Muhammadur Rasulullah. Terima saja Muhammadur Rasulullah. Sebut Muhammad Rasulullah itu, faham mana, hadir mana. Maknanya sebut saja Muhammad Rasulullah itu, ada Allah, malaikat kitab. Dan kitab itu menerangkan tentang hari yang sedang kita tempuh, malam, siang, siang, malam. Maka dalam menempuh harian pengalaman hidup ini, yang mana kita sudah jelas tadi, ujung dalam pendapatan pengalaman persekedaran hidup apa? Rasa. Iman menerangkan khair banyak atau syar banyak? Mana rasa, mana yang banyak? Sa'adah atau syaqawah? Tadi kerajaan bagi temah dah dapat, dah senyum dah. Ini kerajaan langit dan bumi. Ini sultan segala sultan. Mana? Walaupun penerangan penjelas itu terang jelas nyata, tapi kita dapati sukar, dekil hati itu ya. Sebab dia masih berputar di atas kepala itu. 10 inci tak boleh turun ke hati. Tak jauh, 10 inci tak boleh turun. Kenapa tak boleh turun? Biasa, selesa, selesa, rasa, rasa, selesa dengan kebiasaan. Sebab sudah kita membiasakan pikiran kita berputar, tak turun di hati itu. Iman, orang yang ada iman, hakikat iman. Apakah orang yang dapat hakikat iman itu? Tak tahu dia nak buat sesuatu, tak tahu, tak boleh buat, melainkan kerana Allah. Itu tanda orang dapat hakikat tauhid. Rukun iman yang 6 tadi yang kita bicara itu, kalau orang dapat hakikat itu, faham sungguh itu, geraknya mati. Mati gerak yang pasal diri tak ada. Dia tak boleh nak bergerak melainkan kerana Allah. Sebab dalam perbahasan tauhid, sifat 20 itu, 50 di bawah la ilaha illallah, 18 di bawah Muhammad Rasulullah itu menerangkan tentang zatnya, sifatnya, asma'nya, af'alnya. Itu saja dibahas. Rukun iman yang 6 itu dibahas, 4 itu sahaja maudu'nya. Zat, sifat, asma, af'al. Zat, sifat, asma, af'al. Sama ada zat, sifat, asma, af'al itu khaliq, ataupun zat, sifat, asma, af'al Rasul makhluk. Tapi perbahasan dalam zat, sifat, asma, af'al Rasul yang bertahap khaira khalqillah, yang bertahap ma'asum, zat diri, sifat diri, asma diri, af'al diri, yang mana diri ini sentiasa mencerminkan umpunya diri. Tak boleh kita nampak Rasul itu tak ingat Allah, sebab semua sukun harakatnya ma'asum. Dia tidak bergerak dengan nafsunya. Kita sudah ada uswah, kita sudah ada satu contoh makhluk yang 100% mencerminkan Khaliq. Mana dalam pengajian kita sudah belajar makhluk, tapi makhluk yang semuanya menunjuk ilalahnya pada Khaliq, tidak tunjuk pada lain. Kalaulah makhluk yang sentiasa menunjuk kepada Khaliq, di mana pusatan tumpuan kita? Pada zahir kita nampak makhluk, pada batinnya Khaliq. Sebab kenyataan Muhammad Rasulullah itu kenyataan la ilaha illallah. Muhammad Rasulullah, Muhammad Rasulullah.
yang menerangkan tentang kenyataan Allah, malaikat, kitab yang bergerak. Dan kitab yang bergerak itu menerangkan tentang kitab alam ini, kitab insan, kitab nabat, kitab haiwan, kitab qamar, kitab semuanya. Baca, iqra. Bacalah kitab itu. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan nama Tuhanmu, Khalaq, yang mencipta. Jadi baca kamu itu dengan menyaksikan perbuatan Tuhan kamu. Kamu tidak dapat baca kalau kamu masih menyaksikan perbuatan lain daripada perbuatan Tuhan. Tak boleh baca pun tak betul. Orang yang boleh baca ini orang yang baca dengan af'alillah. Sebab itu orang yang dapat hakikat tauhid tidak boleh dia nak buat sesuatu melainkan kerana Allah. Sebab dalam perbahasan ilmu tauhid tidak ada siapa juga yang dapat berbuat melainkan Allah. Itu wahid tauhid, pengesahan dia itu orang dapat hakikat tauhid. Orang yang dapat hakikat tasawuf, dia tidak tahu nak menghadap. Tak boleh dia nak berhadap pada apa juga, melainkan berhadap kepada dia. Tadi buat, sekarang berhadap. Orang yang dapat hakikat fiqh, di mana saja gerak diamnya, semuanya nampak itu sunat, itu makruh, itu jaiz, itu haram, sehingga semuanya jadi ibadat. Orang dapat hakikat fiqh. Jadi pengajian ini kita baca, faham, ingat, yang berputar pada diri insan itu bagian fikir itu tauhid, bagian rasa itu tasawuf, pesatan untuk buat, bahagian kata buat itu fiqh. Dan tauhid ini pula, orang yang dapat hakikat tauhid ini, buah di dalamnya, buah tauhid itu, dia akan mengalami, merasai aman tetap. Sebab iman dengan aman ada hubungan. Orang yang ada iman ada aman. Orang yang dapat iman, orang yang ada iman ada aman dalam dia. Sebab itu orang ada hakikat tauhid, ada dalamnya aman tetap. Orang yang ada ihsan tasawuf, ada dalamnya gembira, bahagia, saadah. Orang yang ada fiqh, orang yang di dalamnya itu ada selamat sejahtera. Jadi ilmu itu sendiri sama ada tauhid, sama ada tasawuf, sama ada fiqh. Tauhid dapat buahnya aman tetap. Tasawuf gembira, bahagia. Fiqh selamat sejahtera. Allah. Bagaimana pula tak jadi saadah? Boleh. Maknanya kita baca satu perkara, kita buat benda lain. Adat kebiasaan kita itu, hari-hari yang kita buat itu, pekerjaan fikir, rasa, kata buat kita tidak memasakkan pesatan buat pada yang satu. Kita masih ada ingatan yang lain. Persengkaan kita itu ada sesuatu yang lain yang kita sedang mimpi yang dongeng, mimpi yang tak betul, maka menyebabkan kita terputus maqtu', bukan mausul. Ilmu yang manfaat itu dia membina mausul, menafikan maqtu'. Mausul di perhubungan, ini terputus berhubungan. Kalau ada mausul, pasti akan timbul muntabit, ada adab tertibnya. Kalau ada muntabit, dia akan menimbulkan muhsin. Kalau ada muhsin, penghujungnya saadah. Tapi kalau tidak ada mausul muntabit,
Muhsin, tak ada sa'adah, pasti ada sebelah lagi. Waktu terputus. Mutafallim, tidak ada adab tertib. Dan ada musik. Kalau musik pasti syaqi. Jadi pengajian kita duduk dalam masjid ini, bila tengok saja masjid tempat sujud, jadi tempat kita pusatkan tumpuan kenyataan apa yang sudah ditetap, yang ditentu, dan kadar penentuan perjanjian. Khair lebih banyak daripada syar, ham lebih banyak daripada law, hul lebih banyak daripada mur, dan ada mur, law, syar. Itu bukan untuk itu semata-mata, bahkan untuk mengukuhkan lagi khairnya, hamnya, dan hulnya. Itu wa'adnya, itu janji. Sudah putus. Kalau kita betul-betul terima itu, percaya itu, pastilah pusatan tumpuan kita pada itu. Kalaulah kita terima, percaya, serah, belakang rumah kita tadi ada emas, di mana pusatan tumpuan kita? Pada persikaran, pada tempat lain pula ada. Jadi rukun iman ini membongkarkan qimah, benda yang paling berharga, bernilai, bermutu, sehingga tidak ada lagi yang paling bernilai, berharga, bermutu daripada itu. Tak ada dah. Yang paling bernilai, yang paling bermutu, yang paling berharga. Sebab itu dalam perbahasan rukun iman dikaitkan keimanan itu pada wujud. Ada perbahasan rukun iman, perbahasan ada tauhid. Kalimat pertama dan utama dibahas apa? Kalimat apa dibahas? Wujud. Mana ada? Ada apa? Ada persikaran. Yang kita bahas, kita nak cari ada apa? Ada emas ke? Ada persikaran dalam itu? Tentulah ada sesuatu yang berharga. Sebab kita cenderung kepada yang berharga, qimah, harga. Kalau satu tak berharga, kita tak ada tarikan. Sebab sistem tubuh badan kita, fikir, rasa, kata, buat, dia tertarik pada yang berharga. Di antara cincin dan jari ini, mana yang berharga? Mana yang berharga? Cincin. Semua kata cincin tu kata jari. Yang mana ini? Ada dua mazhab lah. Siap. Ya. Antara cincin dan jari, mana yang berharga? Apakah mana cincin walaupun 1 juta, jari tak ada? Nak tak kat mana? Tak kat hidup. Tak boleh. Walaupun tinggi bagaimana harga yang buatan manusia ini, tak boleh nak dibanding dengan perbuatan ini. Ini ikhtiari, ini ittirari. Perbahasan tauhid, perbahasan ittirari. Ittirari ini perbuatan yang tidak ada campur tangan, perbuatan makhluk. Ada biji mata kamu, ada ittirari ke ikhtiari. Ada diri kamu keseluruhannya, ittirari ke ikhtiari. Kalau begitu, mana yang paling berharga? Tentulah semua orang jawab. Tapi ada orang bangun pagi tu, mencari. Ada? Tak ada. Tangan ini tak bermana kalau jam Rolex tak ada. Tak jam Rolex, dia mancing. Maknanya sistem harga nilai mutu kita sudah pun di-hijack. Ini pengaruh zaman. Zaman sekarang ini, fikir, rasa, kata, buatnya yang mencetuskan harga nilai mutu mati.
yang dikaitkan maddi itu kepada ikhtiari mutlak, sedangkan la haqiqata lahu, tidak ada hakikat baginya. Ikhtiari itu tidak la ta'thir. La ta'thir ada harga. Apa yang kau buat bagaimana? Sebab dalam ikhtiari yang la ta'thir itu dinyatakan ta'thir itu daripada dia. Itu yang kita buat. Ada orang tanya, baru ni kita ceramah di masjid itu, dia tanya, Tuan Syekh, kalau ikhtiar itu tidak beri bekas, buat apa? Tanya gitu. Tak beri bekas, kau dapat tak dapat? Dia tanya gitu. Dapat? Dapat. Pasal itu bukan mesti ikhtiar itu memberi bekas dengan ikhtiar engkau. Tak syarat. Tanya dia lagi, engkau pergi kerja, bahagian kau pergi kerja itu, engkau dapat bahagian setiap bulan itu, siapa bagi? Engkau bagi ke majikan bagi? Tak kena berkenaan dengan kau, dia yang bagi. Bahagian kau buat bahagian kau. Bos bagi bahagian dia. Tak fikir pula. Fikir. Itu ikhtiar juz'iyah yang tidak ada ta'thir itu. Bukan berarti mana ta'thir itu tidak ada berharga langsung. Buat bahagian kau. Di situlah benda yang berharga jadi lebih berharga sebab dari dia. Daripada dia. Allah, itu yang manis. Manis itu sebab kita nampak terus daripada dia. Di antara kalaulah kita dapat satu pemberian daripada kekasih, walaupun benda yang dia bagi itu sedikit, tapi sedikit itu jadi besar. Sebab apa? Orang yang bagi itu. Begitulah orang mukmin. Satu sudut dia lihat benda itu, tapi yang lebih besar yang dilihat pemberi itu. Pemberi. Jadi kita ini masuk dalam tempat ini tempat latihan ainul basirah. Kita sepatutnya masuk di sini semua jadi naik satu hal. Sepatutnya begitu. Tapi bila kita masuk di sini, sebelum masuk kita sudah membiasakan dengan hawasiyah. Kita menggunakan beramal kita dengan mata, telinga, mata, telinga yang berhubung terus dengan madiyah. Qimah madiyah mutlaqah. Tiba-tiba masuk sini, tak ada, susah lah. Lihatlah hati itu. Masa demi masa, as-sa'ah itu. Hari yaumil akhir itu yang dibongkarkan oleh Rasul. Dalam hari itu kita sudah nampak qimah khair yang banyak. Ada syar bertambah khair. Syar bukan untuk syar untuk khair. Mana seolah-olahnya adanya syar itu seolah ada penjahat, ada khair itu seolah adanya hero. Maknanya kalau sekiranya tidak ada penjahat, hero boleh jadi hero. Kalau mu tak nak jahat, tak boleh buang. Kenapa Tuhan buat syar di sini? Pergi tengok filem, hero tak ada. 3 jam. Tak nak tengok filem 3 jam hero tak ada. Angkat tangan. Tak nak. Nak hero. Nak hero kena ada penjahat. Susunan dia begitu. Lagi jahat, orang jahat, lagi naik pakai hero. Lagi susah cabaran hidup, lagi khair hamhul naik. Itu orang faham. Itu orang yang betul-betul selaraskan apa yang dia belajar di daerah awal ini mendapati daerah tani. Tidak, tak ada lah. Kau belajar sini, pergi sana, kau buat benda lain. Buat benda lain boleh. Ada akibatnya. Akibatnya kau akan dapat. Jangan salah orang lain.
Kereta yang dikeluar daripada kilang itu comel. Kalau kita bawa kereta tepi jalan, tengok kereta Mercedes tepi jalan tu kemek, kita tak tengok kilang Mercedes bawa kereta kemek. Kata begitu. Yang kemek itu orang itu tidur tepi jalan, dia bawa kereta tidur. Asal pengeluarannya cantik, comel. Dengan buku cara macam mana nak bawa nak jaga lengkap, comel. Yang jadi kemek itu yang salah Tuhan juga. Apa pikiran kita itu tidak mufakat dengan kenyataan kebenaran itu. Jadi kalau kita sudah paham rukun iman itu, penentuan dan sukatan khair dan syar, ham dan lau, hul dan mur, maka kita dapat satu natijah. Pegangan kepercayaan yang kita pegang, yang kita percaya itu khair banyak, syar sedikit. Syar untuk apa? Untuk khair, bertambah khair. Ham banyak, laum ada. Untuk apa? Supaya ham itu bertambah hamd. Mur ada tak ada? Pahit ada. Supaya hul bertambah hul. Allah. Kalau itulah yang kita sudah sampai natijahnya, dan itu menjadi pasti, itu menjadi pusatan tumpuan. Sebab khabaran ini khabaran iman, khabaran daripada Rasul Sadiqul Wa'adil Amin, As-Sadiq Wa'adil Amin. Dan khabaran itu pula mufakat dengan akal dan nakal. Bukan sekadar penerangan nakal itu, akal kamu pun terima. Mana? Kalau lagi tengok khair dan syar, khair itu mendapati pada sofa. Da'mas sofa wada'in kadar. Da'mas sofa, ambil yang jernih. Wada'in kadar. Ini kita nampak beriman kita dengan qada dan qadar, qada dan kadar. Nampak kita hari ini sudah beriman dengan qada dan kadar, bukan qadar. Kalau qadar itu sukatan, kalau kadar itu keruh. Sebab itu semua pakai keruh belakang. Dengar semaya hari ini kita ada semaya tasbih keruh selalu. Gimana iman kita itu? Qadar ataupun kadar? Ya, itu kena periksa itu. Perjanjian Tuhan pada qadar, bukan kadar. Ya, jadi khair itu mendapati sof, ambil itu yang jernih. Syar itu kadar supaya jernih, bertambah jernih. Itu hakikat sufi. Dia bijak mengambil yang sof, mendapati kadar. Ya, sebab pusatan tumpuannya sudah naik ke tempat yang kuat. Sebab dididik bentuk corak benung hala tuju oleh pegangan kepercayaan. Jadi niat kehendak, niat pegangan kepercayaan, niat kehendak membawa satu pusatan tumpuan yang selari dengan pegangan kepercayaan niat kehendak tadi. Apabila dua ini bergabung, ini bagian qalbu. Itu qalbinya. Bila qalbi ini sudah dipenuhi dengan hakikat iman dan ihsan, maka kata buatnya, perkataannya, perbuatannya dipengaruhi oleh qalbi itu. Sudah ada zikir, sudah ada ingatan kepada khair yang mutlak, ham yang mutlak, hul yang mutlak, mendepani cabaran mur yang juz'i, mendepani cabaran laum yang juz'i,
mendepani cabaran syar yang juz'i, menyebabkan dia lagi naik khairnya, hamnya dan haulnya setiap saat. Maka lantaran itu hidup setiap saat baginya peluang, bukan bebanan. Hidup bukan jadi bebanan lagi. Hidup dengan mana peluang. Sebab dia sudah mengharungi kenyataan itu sebelum cerita-cerita ada yang lain. Ini tak ada waktu ini kita cerita bagus. Nanti balik rumah jumpa saya ke jumpa siap. Cerita nama sudah naik. Ya, keluar rumah jaga otak sikit. Masuk rumah suka bermula. Nampak? Ya, nampak ya? Itu di mana? Di mana ketulinan? Di mana ketulinan penerimaan kita tentang iman? Jadi kepercayaan, pegangan yang kita percaya, yang mana pegang yang kita percaya itu 100% menjadi niat kehendak. Sebab itu orang ada kepercayaan yang sahihah itu, dia pegang betul-betul, dia akan jadi niat kehendak. Jadi niat kehendak itulah mencorak dirinya. Dia tidak tahu nak berbuat berikan kerana Allah. Itu jadi lillah. Kalau tidak jadi lelah, sebut saja lillah. Sebabnya lelah itu. Sebab itu bila sembahyang sikit lelah sudah penat. Sebab lillah itu tidak tahu. Yang kita kata lillah itu kenyataan al-haqqa. Kenyataan, tak ada lagi dah. Kenyataan yang nyata yang disaksikan itu pada syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kenapa itu? Asyhadu dan saksi. Saksi, menyaksi. Ini tempat syahadah, alam syahadah, alam untuk kita saksi. Tak dapat saksi kalau tidak disematkan 6 dan 1. 6 rukun iman, 1 rukun ihsan. Kalau itu dua sudah ada ramuannya, maka mata akan berfungsi, telinga akan berfungsi, akal akan berfungsi selaras dengan kehendaknya. Ketika itu sukun harakatnya, gerak diamnya sentiasa peluang selalu. Mungkin dia mendepani pada mereka awal cabaran susah itu agak dia tergugat sedikit, tapi tidak lama. Tidak lama, nanti ada saja jalan keluar dia akan tarik balik, masuk balik lubung dia yang besar itu. Ya, lubung yang asal telah menjadi lubungnya yang tetap. Sebab dia tidak nampak lagi tempat yang lain. Dia tidak nampak lagi tapak yang lain. Tapak iman itu menjadi hakikat tapaknya. Tapak iman dan ihsan itu. Maka perkataannya, perbuatannya itu mengukuh lagi pegangan kepercayaannya dan pusatan tumbuhannya. Jadi ini 6, 1, 5. 5 ini diterjemahkan dalam 2 perkataan dan perbuatan. Maka ibu bagi segala perkataan, kalimah syahadah. Ibu perkataan itu banyak, tapi ibu bagi semua perkataan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu ibu. Orang yang rajin menyebut ibu ini, segala anak dapat saja. Kita kalau nak tangkap anak yang banyak, tangkap ibu atau tangkap anak? Ibu. Jadi pergi tangkap anak, siaplah tangkap ibunya. Sebab itu orang dulu selalu ada masalah. Asyhadu an la dinaikkan nada yang tinggi supaya naik zauk
Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dua kalimat itu ibu bagi segala perkataan, ibu bagi segala perbuatan. Sembahyang, ibu bagi segala pemberian zakat, ibu bagi segala penahanan puasa, ibu bagi segala pembagian pengorbanan haji. Jadi rukun Islam yang 5 ini, rukun Islam yang 5 ini, kalimat syahadah itu diringkaskan perkataan, sembahyang itu diringkaskan perbuatan, zakat itu diringkaskan satu perkataan, pemberian, puasa itu diringkaskan pada satu perkataan, penahanan, haji itu diringkaskan pada satu perkataan, pembagian, perjalanan. Jadi perkataan, perbuatan, pemberian, penahanan, pembagian. Dan kalau kita tengok orang berkasih, bercinta, dia pasti akan buat 5 ini. Dia akan berkata-kata, dia akan buat sesuatu, dia akan bagi sesuatu pada kekasihnya, dan dia sanggup tahan walau apa sekalipun dengan kekasihnya. Dan ajab jalai haji lah tu, ada tak ada? Sebab itu 5 rukun Islam ini luahan kekasih. Satu rukun ihsan itu, ini ingat kekasih. 6 rukun iman itu, ini kenal kekasih. Masya Allah. Rukun iman membawa kita kenal kekasih. Rukun ihsan membawa kita ingat, rindu, asyik kekasih. Rukun ihsan, rukun Islam, luahan kekasih. Patutnya kita datang waktu luah ni gembira atau sedih? Gembira. Mana rasanya? Gila lagi. Nah, itu kita buka supaya masing-masing boleh fikirlah. Ya, masing-masing fikir. Kita buka bagi tengok masing-masing, lihat apa yang aku buat ini. Adakah jalan keluar? Adakah jalan keluar ataupun tidak? Boleh tak boleh kita nak ubah? Boleh tak boleh kita dapat apa yang kita cerita malam ni, ataupun cerita saja balik pergi tidur? Tanya diri, boleh tak boleh? Boleh jadi tak itu? Mustahil ke itu? Tak mustahil. Apa jalannya? Apa langkahnya yang kita nak buat? Itu mudah-mudahan penerangan itu harap semua tak bingung lah. Harapnya semua jelas lah. Ya. Kalau ada tak jelas, boleh soal sekarang. Kalau ada yang tak jelas, boleh soal. Jangan tak soal, nanti sangka yang bukan-bukan. Nanti cakap belakang itu sini, cakap pelik sini. Jangan. Luas sekarang. Apa yang tak rasa tak cakap depan Tuan saya kita. Kita boleh jawab, insya-Allah. Ya. Ya. Dosa sebanyak 9 pasti dipantai, dan mereka memohon
persoalannya itu berkenaan kita tidak tahu waktu bila nyawa kita akan diambil. Jadi kalaulah satu orang tu yakin, putus keyakinannya, dia tak tahu sama ada dia boleh hidup satu saat yang lagi akan ataupun tidak. Kalau yakin seorang itu tentang tak tahu dia sama ada dia boleh hidup ataupun tidak, bukti yakin tentang kematian itu pasti dia tidak akan jatuh pada maksiat. Kalau sungguh dia kata, aku tak tahu sama ada besok aku hidup ataupun tidak. Kalau kata-kata itu benar, kebenaran kata-kata itu akan ternyata pada tidak tanduknya membuat amal-amal persiapan untuk persiapan itu. Tapi dia kata dia tak tahu, tapi sini tak berubah, itu tak match. There's no reality, tidak ada kebenaran pada kata itu. Jadi kalau manusia tidak tahu sama ada dia akan hidup ataupun tidak setiap saat ke depan itu, maka itu akan merangsangkan dia setiap saat itu peluang untuk dia berbuat. Terjawab tidak? InsyaAllah. Ada yang lain? Yang perempuan tak ada soalan. Kita nak soal. Ya. Berkenaan dengan khauf dan raja lagi. Itu soalan yang baik, takut dan harap. Ya. Jadi bila kita sebut soal qada dan qadar tadi, khair dan syar, hamd dan mur, hamd dan law, hul dan mur, kan kita bicara tiga tadi, mana baik dan buruk, puji keji, manis pahit. Di antara baik dan buruk kita harap yang mana? Baik, ada harap di situ, sudah ada ar-raja di situ. Di antara hamd dan law, mana yang kita harap? Pujilah. Keji itu jadi takut. Begitu juga syar, syar itu jadi takut. Begitu juga mur, mur itu jadi takut. Jadi bila ada takut, takut itu menjadi sebab musabab kita lari kepada harap bertambah. Sudahlah harap tadi sudah dijanjikan dengan 99. Diadakan takut yang syar itu supaya jadi batu api geseran. Kita lari lagi bertambah kuat kepada khair, kepada puji, kepada manis. Macam si kecil bermain di sana, si ibu takutkan dia, bukan semata-mata untuk takutkan dia, nak selamat daripada jatuh longkang itu. Takut bukan untuk takut, takut supaya kita terlepas daripada terjebak tempat-tempat yang merosakkan kita. Jadi dalam perbahasan kita rukun iman tadi sudah ada al-khawf war-raja. Dengan ada takut dan harap ini, bila ada takut, jiwa kita akan mengalami merasai sempit.
Bila ada haram, jiwa raga kita mengalami kelapangan. Ini dua keadaan manusia, bahagian zauk, bahagian mengalami, merasai, ada kait dengan al-qabdu wal bastu, al-jalal wal jamal, sampai dia kepada kamal. Penghujung kita menuju kepada kamal, macam laksana biji buah ditanam itu, dia keluar menuju kepada kesempurnaan pokoknya. Begitulah kita semua ini menuju kepada kamal. Tapi dalam proses kamal itu, kita akan dididik bentuk, corak, bendung, ala tuju oleh tangan Rabbul Jalil, melalui takut haram, melalui sempit lapang, melalui kekerasan dan kelembutan, sehingga kita sampai kepada kesempurnaan kamal. Inilah amal kita di sini, ilmu yang kita baca pahamkan ini. Kalau kita sampai pada natijah ilmu itu, Masya Allah, kita akan nampak setiap apa juga yang berlaku itu hikmahnya yang besar, membawa manusia itu kepada kamal. Ya, kita juga bila kita bercakap tadi, huruf kalimat ayat yang kita bercakap, dalamnya itu ada takut, dalamnya itu ada haram. Mana takut haram ini, kalau bahasa kita pakai wa'id dan wa'an. Wa'id itu janji buruk, wa'an itu janji baik. Nah, kalau ibu yang menjanjikan buruk kepada anaknya, jadi apa? Takut ke haram. Kalau ibu angkat begitu saja, tumpah, takutnya itu mana janji itu janji wa'an, jadi wa'id lah itu. Tapi kalau ibu suaranya lembut saja, itu wa'id lah, itu janji baik lah. Kita sentiasa ada dua gelombang dalam itu, takut dan haram, haram dan takut. Ya, kita nak berjalan dari sini ke pintu itu, tubuh kita sentiasa scan. Setiap langkah kita atur itu nak pastikan ada aman, ada selamat, supaya selamat terlepas daripada segala yang bahayakan takut itu, dan supaya haram kita sentiasa jalan. Kalau manusia tidak ada haram, bangun pun tak boleh besok. Masuk bilik tidur tak ada harapan besok. Macam kita tengok kalau orang sudah dijanjikan dengan kalam doktor, yang dia terima percaya serah kalam doktor, dia akan mati lagi seminggu. Pergi ziarah dia, bagaimana keadaannya? Melisah. Sebab dia sudah terima, percaya, serah, dengan tidak ada syak, zan dan waham. Ya, dengan tidak ada jahil murakab dan jahil basit, dan dengan tidak ada taklid, bahkan putus penerimaan kalam doktor itu, maka jadilah dia tersandar sebelum pertemuan. Tapi bila doktor kamu akan mati, apa? Hilang tenaga dah, hilang, tak ada tenaga dah. Sebab apa itu? TPS, terima, percaya, serah. Terima, percaya, serah pada kali doktor. Naik rasa selalu. Begitu juga orang jatuh cinta. Kalau ada dia duduk satu gadis ke satu perempuan, dia nak jadikan isterinya, dia perhati, dia cuba nak berhubung, tiba-tiba dapat hubungan mesej mengatakan, saya pun suka dengan orang. Kalau ada mesej macam itu, ya, dia baca mesej itu. Kalau dia terima, percaya, serah mesej itu, senyum dah. Tadi mengantuk, sekarang segar dah. Dah segar. Sebab TPS itu. Tapi kalau mesej masuk, dia kata, betul kau ni, dia tak percaya, tak rasa lagi. Jadi syarat nak menimbulkan rasa, mesti ada TPS. Jadi kembali pada soalan tadi, takut haram itu barang menjadi peranan penting dalam kedudukan amal kita harian. Setiap fikir, rasa, kata, buat kita dipengaruhi al-khawf wal-raja. Ingat lagi, kita kena awas, ada huruf kalimat ayat yang terlampau menimbulkan takut, jadi itu rosak. Ataupun menimbulkan terlampau haram, itu pun rosak juga. Jadi yang kata haram ini maknanya disertai dengan amal-amal yang selari dengan apa yang diharamkan.
Macam contoh kalau orang buat kebun, dia nak maju jaya dalam kebun dia, kita tengok satu orang yang sudah berjaya buat kebun, ada 10 kriteria jadi orang berjaya buat kebun. Dia ambil 10 tu, dia buat 2 sahaja dalam kebun. Haraplah ya Allah jadilah berjaya. Berjaya kau mana? Kau buat 2 perkara. Nak berjaya kau kena buat 10 itu. Kalau tidak, itu bukan harap, itu tentera. Itu dia bagi tamanni ataupun hurur, bukan ar-raja. Itu nak belajar pula makna raja itu. Kalau kita kata harap-harap, tapi bukan harap tentera. Kau tidak buat apakah syarat masyru'nya, syarat rukunnya kau tidak tegak, yang menjadikan satu orang itu berjaya maju cemerlang itu. Kalau dia maju jaya buat kebun, ada 10 perkara yang ditegakkan di kebunnya, engkau buat 2 saja. Betul nak berdoa pun pusing sebab berzikir. Yalah, kau berzikir itu bahagian berzikir, alhamdulillah. Tapi bahagian buatnya mana? Pekahnya. Itu bahagian doa. Mesti mati kabungnya. Fikir rasa buat. Tauhid tasawuf pekah kabungnya. Bukan bangkengnya. Yalah. Nampak? Masya Allah. Ada soalan yang lain lagi? Ya. Kita ya baik. Jadi kalau kita sudah terlanjur buat sesuatu yang sudah silap, tiba-tiba kita bertaubat dengan taubatan nasuha, taubat yang putus, yang ini taubat yang tidak akan kita ulang lagi, ya. Sudah putus taubat itu, tapi pikiran, ingatan itu masih bermain, ya. Jadi bila datang ingatan main dalam pikiran itu juga peluang yang besar. Bila teringat apa yang kita buat dahulu, maka ketika itu kita hala tunjukkan lagi buat ibadat kepada Tuhan. Waktu itu Tuhan kasih kita yang amat kasih. Sebab ketika kita terkenang, teringat apa yang kita buat itu, menyebabkan kita bertambah sujud lagi, ambil tasbih, pegang pula lagi, zikir lagi. Lagi kita rojok dengan Tuhan. Lagi teringat, terkenang, terbayang apa yang sudah kita lakukan. Lagi kita ingat kepada Rabbul Jalil. Regukan doa itu, ya. Janganlah ingatan itu sampai terusik, terkacau jiwa kita sampai kita tak boleh beramal. Itu perdayaan. Itu perdayaan itu. Jadi kita mesti memantau rasa-rasa yang silap itu, jangan sampai membuatkan kita hilang pertimbangan. Yang lepas itu habis. Kita sudah bertaubat dengan Allah, habis, sudah putus, dan taubat kita sudah diterima oleh Allah sebab kita tak buat lagi. Putus, tinggal lagi rasa itu naik. Naik itu kita kena perhati. Kalau rasa-rasa ingatan itu naik sehingga kita terusik nak buat ibadat, susah nak zikir, susah. Itu perdayaan, mainan daripada bisikan-bisikan nafsani dan syaitani. Tapi kalau ingatan-ingatan yang teringat, terkenang, terbayang apa yang sudah kita buat, dengan lagi kita teringat, terkenang, itu menyebabkan kita qarib dengan dia, menyebabkan kita lagi sujud, lagi beristighfar, lagi tawaddu'an, tazallulan, takhattu'an, taslim, lagi jadi kehambaan. Baguslah itu. Tapi kalau kenang, ingat, bayang benda yang silap mengusik jiwa sehingga kita jadi ba'id dengan dia, itu tak mau. Itu mana ada kaitan dengan nafsani, syaitani. Kalau usik, ganggu, kacau, kenang, ingat, bayang benda yang silap membawakan kita qarib dengan dia, itu malaki rabbani. Itu nak kena pasti, kena tengok. Bila naik kenang, ingat, bayang itu, ke mana hala tujuannya?
Adakah dengan kenang ingat bayang itu kita jadi qarib dengan Tuhan? Kalau qarib, alhamdulillah, itu makna malaki rabbani. Mana itu daripada malaikat dan daripada Tuhan menjemput kita lagi kepada medan ibadah. Tapi kalau sekiranya kenang ingat bayang kita yang zaman silam itu sehingga menyebabkan kita hilang pertimbangan, susah nak beramal, jadi kacau, ya, tidak membawa kepada satu aman tetap, itu kena jaga. Itu mungkin daripada dorongan nafsani, syaitani yang nak mendorong kita jadi putus harapan pula. Jangan. Itu kita kena pastilah dua khatir, dua dorongan dalam diri kita. Fa'alhamaha fujuraha wa taqwa. Dan kami jadikan dalam insan manusia itu dua dorongan. Baca, faham, ingatlah, kenal pastilah dorongan mana yang sedang mempengaruhi kita. Kalau kita kenal pasti dorongan itu, mudahlah kita untuk didik, bentuk, corak, bentuk, halau tujuh di pintu gerbang as-sa'adah, meninggal syakawah yang telah lepas. Buang yang keruh, ambil yang jernih. Ya, yang keruh itu keruh sudah habis. Sekarang zaman kita sudah berumur, kita sudah dekat untuk balik padanya. Yang menjemput kita di rumahnya, alhamdulillah, tumpu di sana. Boleh? Alhamdulillah. Ada soalan yang lain lagi? Apa soalan? Doa. Macam Datuk Imeh. Macam mana? Macam mana yang hadir semua kita nak tutup sahaja atau nak buat zikir sikit kan? Nak tutup sembahyang Isya dan pengantuk. Nak zikir. Berapa orang yang nak zikir, tengok tangan sikit. 1, 2, 3. Bagian dia benar. Kita zikir sikit, ya. Jadi sudah kita cerita tentang ilmu, ya, penerangan kita rukun iman tadi, kita sudah bongkarkan hakikat iman itu. Kita sampai kepada satu pemutusan khair yang mutlak, ham yang mutlak, hul yang mutlak. Ya, kalau begitu sebut nama yang bagi pada kita mutlak itu manislah, tentulah sedaplah. Ya, takkan sebut tak rasa apa. Kita sebut itu ada kaitan dengan af'alnya, ada kaitan dengan asma'nya, sifatnya, zatnya yang wajib wujud, yang sudah memutuskan keputusan sukatan baik yang banyak untuk kita, puji yang banyak untuk kita, manis yang banyak. Walaupun ada yang pahit, pahit itu dikatakan bukan untuk pahit, untuk bertambah manis pula. Allah, kalau itulah kenyataan zat yang wajiban wujud itu, ingat padanya manis atau tidak? Manis lah. Cuma kita nak jaga waktu kita zikir nanti, pasangkan tumpuan, jangan ada gelombang-gelombang itu. Ini syarat nak berzikir, dia mesti tak boleh ada nak ingat pergi sana, nak tengok jam, tak jadi. Macam kita masuk tidur juga. Kalau kita masuk nak tidur, boleh ingat lain daripada tidur? Boleh. Kalau ingat lain daripada tidur, tak tidur lah dia. Ataupun masuk kamar tidur nak fikir tidur ni bagaimana, aku nak pahal tidur ni. Boleh tidur. Lagi pening ada. Jadi zon ibadat ini bila kita masuk, dia fikir tak boleh ada. Kerana fikir yang terus sampai pada zikir, fikir pada sifat, fikir pada asma, fikir pada af'al, zat, zikir.
sedangkan af'alnya, asma'nya, sifatnya tidak terputus bercerai dengan zatnya. Bukan begitu? Pikir ini pada af'al, pada asma, pada sifat. Zat tempat pikir, zat tempat zikir. Lagi banyak kita berfikir pada af'al, asma, sifatnya, lagilah kita tenggelam karam pada zatnya. Lagi tenggelam karam pada zatnya, lagilah lazat kehidupan itu. Yang kita hari ini tak mengalami merasai kelazatan hidup, sebab kita tidak tenggelam karam dengan zatnya, dengan zat yang lain. Itu yang jadi berat, ya. Jadi peluang waktu berzikir ini, insya-Allah kita zikir bersama-sama dengan keadaan hadir hati itu, ya. Duduk bertenang, betulkan tulang belakang, kita akan berzikir. Dan kita akan buat sikit nafas. Sebelum berzikir itu ada kaitan dengan nafas. Kita akan tarik nafas sepanjang sedalam beli lubang hidung yang di dalam. Lubang hidung di luar, satu dalam ini. Tarik beli dalam. Perlahan sedalam yang mampu. Kembangkan dada, kembangkan diafragm ini. Hajabul hajiz bahasa Arabnya. Bawah ini. Bila orang cucuk nak nafas tak boleh. Di sini rahsia tempat nafas. Tarik perlahan. Penghujung nafas itu kita akan mula sebut zikir. Bila kita berzikir begitu, gelombang zikir akan masuk pada setiap sel-sel kita. Pikiran kita akan cerah. Kita akan merasai ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Zikir itu akan menenangkan jiwa. Sebab nafas ini terus berhubungan daripada dia. Tak habis siapa nak klaim. Nafas ini peperan dia terus. Tidak ada kena-mena dengan siapa. Jaga nafas, maka zikir kita akan tertekan. Ya, baik. Allahumma inni uqaddimu ilaika baina aydikum nafsin wa nafsin wa yadribu biha Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم إني أقدم إليك بين يدي كل نفس ونفحة وضربة يضرب بها أهل السماوات وأهل الأرض وكل شيء هو في علمك كائن أو قد كان أقدم إليك بين يدي ذلك كله. Tarik nafas. Tenangkan tubuh itu, jangan ada ketegangan, berehat. Tarik nafas perlahan, kita akan sebut lagi. Tarik nafas. Sekali lagi. Allah
Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. La yahzunuhumul fatahul akbar. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah. Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafas adada ma wasi'a ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafas adada ma wasi'a ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafas adada ma wasi'a ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafas adada ma wasi'a ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafas adada ma wasi'a ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafas adada ma
ونفس عدد ما وسع علم الله لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسع علم الله اللهم إني أسألك بنور وجه الله العظيم الذي ملأ أركان عرش الله العظيم وقامت به عوالم الله العظيم أن تصلي على مولانا محمد ذي القدر العظيم وعلى آل نبي الله العظيم بقدر عظمة ذات الله العظيم في كل لمحة ونفس عدد ما في علم الله العظيم صلاة دائمة بدوام الله العظيم تعظيما لحقك يا مولانا يا محمد يا هذا الخلق العظيم وسلم عليه وعلى آله مثل ذلك واجمع بيني وبينه كما جمعت بين الروح والنفس ظاهرا وباطنا يقظة ومناما واجعله يا ربي روحا لذات من جميع الوجوه في الدنيا قبل الآخرة يا عظيم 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 عظيم يا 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 عظيم في كل لمحة ونفس عدد ما في علم الله العظيم صلاة دائمة بدوام الله العظيم تعظيما لحقك يا مولانا يا محمد يا ذا الخلق العظيم سلم عليه وعلى مثله أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب ذا الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي كلها والذنوب والآثام من كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع الحركات وسكنات وخطرات وأنفاس كلها دائما أبدا سرمدا من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم عدد ما أحاط بالعلم وأحصى الكتاب
وخطه القلم وعدد ما أوجد القدرة وخزز الإرادة وامتداد كلمات الله كما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله وكما يحب ربنا ويرضى. Tarik nafas. Astagfirullah. Apa? Astagfirullah. Apa? Astagfirullah. Apa? Astagfirullah. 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 Astaghfirullah al-azim al-karim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh innahu huwat tawwabur rahim. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilayka ya'udus salam فحينا ربنا بالسلام وأدخلنا الجنة دار السلام تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها الصلاة من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. آمين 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 يا مجيب الدعوات. حسبي الله لا إله إلا هو حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. لا يحزنهم الفزع الأكبر. إياك نعبد وإياك نستعين
والحمد لله رب العالمين. يا رسول الله يا حبيب الله يا كريم الله يا عزيز الله يا عظيم الله يا سلطان يا الله يا رسول الله يا حبيب الله يا كريم الله يا عزيز الله يا عظيم الله يا سلطان يا الله يا رسول الله يا حبيب الله يا كريم الله يا عزيز الله يا عظيم الله يا سلطان يا الله خذ بيدي قلة حيلتي أدركني. جزى الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم وآله. جزى الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم وآله. جزى الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم وآله. جزى الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم وآله. جزى الله عنا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم وآله. سبحانك اللهم سبحانك اللهم. ما شاء الله. Alhamdulillah wa syukurillah. Ramai lagi. Alhamdulillah kita syukur seperti syahid syahid bila sangatlah tinggi kali 9 dulu dalam kali 9 kali kita bagilah sampai 9 insyaallah. Alhamdulillah masalah hadis masalah itu insyaallah kita akan terus sebaik insya-Allah. Assalamualaikum